jangan lupa subscribe. Okay? Okay, first kita buat lakaran dulu. Lakaran untuk bentukkan macam, buat macam Joker smile lah. Tapi kalau korang tak nak buat pun, it's okay, ikut pada kreativiti korang. Then, aku ambil latex. Aku apply dekat sekitar tempat yang aku buat lakaran tadi tu. Lepas aku apply latex dekat lakaran tu, aku ambil cotton bud. Aku ambil sikit-sikit je. Aku lekatkan dekat sekitar tempat yang aku buat lakaran tu. Lepas letak cotton bud, aku apply lagi liquid latex tu supaya dia melekat dengan cotton bud tu. Dan buat pula kat sebelah. Buat dalam keadaan yang sama, macam yang sama juga. Okay? This time aku memang buat Joker smile guna liquid latex lah, sebab sebelum ni aku pernah try guna gam putih, tapi dia punya efek, dia punya hasil dia tak berapa kemas, so tak berapa cantik, dan dia lekat pun tak berapa cantik lah. So memang nak tak nak, untuk as efek makeup aku suggestkan memang korang kena beli liquid latex untuk dapatkan efek yang lebih real. Dan korang boleh carilah dekat Shopee ke, kat mana-mana ke kan. Dan lepas tu untuk aku nak bagi dia kering, memang aku guna hair dryer untuk keringkan, untuk cepatkan dia punya kering. Sebab liquid latex kan macam gam juga, dia perlukan masa untuk kering. So kena guna hair dryer lah. Dan ambil pula concealer, apply dekat kawasan latex tu. Okey, lepas tu aku ambilkan kalung minyak warna merah. Sorry aku tak tunjuk kat video pasal aku terlupa nak tunjuk. Minta maaf sangat-sangat. So ambil kalung minyak warna merah, aku apply dekat sekitar latex tu, sekitar kawasan yang aku buat Joker smile tu. Warna merah. Lepas tu aku ambil warna hitam, aku letak kat tengah-tengah dia. Kalau korang perasan dalam video tu, macam tu lah aku buat. Aku memang banyak fast forward video tau. Aku banyak percepatkan speed dia sebab dia memang ambil masa. Dan kalau korang nampak kat situ, aku sebenarnya ambil fake blood yang jenis gel ataupun yang jenis pekat, darah pekat tu, dan aku apply dekat sekitar tu. Sorry lah aku tak tunjuk tau. Sorry sangat-sangat sebab aku tak perasan kan, bila dah siap video baru aku perasan aku tak tunjuk. Dan aku ambil lipstick warna merah, aku letakkan dekat bibir dan ke tepi tu bagi dia rapat. Dan aku apply lagi darah jenis pekat. Aku tak guna darah cair tau this video. Aku guna darah pekat je untuk nampakkan efek warna colour tu. Korang boleh tengok kat situ lah. Time ni korang boleh tengok aku just apply darah jenis pekat je. Aku cover bahagian yang aku rasa macam tak kena. Dan aku letak sikit foundation. Bukan foundation lah actually. Aku letak compact powder. Aku cover aku punya muka, aku touch up punya muka. So macam tu lah hasil dia, Joker smile. So korang kalau suka jangan lupa subscribe. Okay, nanti aku buat video lain pula. Bye.